Luka yang tadi pun belum sembuh. Saya ada satu cawangan di negeri Pasir Berdengung. Saya ada staff yang setiap pagi dia akan tengok dekat CCTV cawangan mana yang dah buka, dia akan report. Satu hari cawangan Pasir Berdengung tu tak buka. Hari pertama tak buka. So staff saya call baba-baba tu, dia orang tak angkat. Hari kedua, hari ketiga, hari keempat barulah dapat hubungi mereka. Rupanya staff saya cerita, masa tu saya tengah duduk, staff saya cakap, "Bos, saya dah dapat kontak diorang. Diorang cakap diorang semua dah berhenti. Diorang pergi kerja dengan Fakrul. Diorang cakap setiap hari Fakrul datang jumpa dia." Saya dengar masa tu, saya tengah duduk, saya jatuh baik. Saya bangun balik, saya cuba melawan. Saya cakap, "Bayangkan guys, yang tadi pun dia terbalikkan saya buat satu hal. Sekarang ni dia rekrut pula budak-budak saya." Tapi duduk, saya jatuh baik. Saya bangun balik, saya cuba melawan. Saya cakap, "Bayangkan guys, yang tadi pun dia terbalikkan saya buat satu hal. Sekarang ni dia rekrut pula budak-budak saya." Tapi lorang ingat Azri Walter nak give up ke? Sejak daripada peristiwa tu, saya belajar satu benda, bahawa saya tidak boleh depend kepada staff-staff yang ada. So apa saya buat? Daripada situlah tertubuhnya Walter Academy dan Walter College. Sekarang ni kita dah lahirkan 1,200 orang tukang gunting rambut. Ada yang dah buka kedai sendiri. Dan daripada 8 cawangan, selepas Fakrul tu buat macam tu, tahu tak apa jadi kat saya? Daripada 8, saya buka sampai 25 cawangan, babe. 25 cawangan saya own sendiri semua. Okay, sabar-sabar semua. Saya nak korang jangan marah Fakrul atau apa-apa. Sebenarnya, dari satu sudut yang lain, saya berterima kasih kepada Fakrul. Kalau Fakrul tak sailang budak-budak saya, dah tentu saya akan stay jadi selesa. Disebabkan Fakrul ni, saya dapat satu kekuatan daripada 8 jadi 25 cawangan. Dan mesti korang rasa ni adalah paling teruk, betul tak? Itu baru sikit. Selepas daripada itu, bila selepas kes Fakrul tu, maka saya meneruskan kehidupan saya dan mengurus 25 cawangan. Satu hari saya tengah duduk dekat ofis, staff saya datang. Dia kata, "Bos, ada surat." Saya pun ambil surat tu, saya berdiri sambil baca. Saya buka surat tu daripada Lembaga Hasil Dalam Negeri. Ingat saya daripada budak setinggan, belajar setakat SPM, lepas tu kerja macam-macam, lepas tu jadi kerani kerajaan. Saya tak tahu banyak. Buat bisnes pun saya melanggar je semua. Surat tu, bila saya buka surat tu guys, surat itu menyatakan bahawa saya kena bayar cukai sebanyak satu amount yang banyak, yang mana kalau bayar tu semua habis semua apa yang ada. Bayangkan, daripada saya tengah baca tu, saya baca tu guys, daripada saya berdiri, saya terus terduduk guys. Saya tak sangka, rasa dunia macam gelap tu. Ya Allah, kenapa sampai macam ni sekali? Tak cukup dengan tu guys, selang 2 hari selepas itu, dalam keadaan saya masih tertekan dengan surat LHDN tu, maka sampai lagi satu surat daripada custom, setukan zaman GST. Maka saya buka surat tu, bayangkan guys, tadi pun tak settle lagi, datang satu lagi, tambah lagi masa tu. Jualan pun semakin hari semakin merudum. Saya rasa macam, kenapa jadi merudum ah? Saya rasa macam pelik. Lepas tu saya panggil manager saya, cakap, "Bahrom, kau tolong check jap sale itu, kenapa jadi macam semakin apa, kat mana masalah ni, dalam keadaan tertekan ni dengan nak pakai duit banyak ni, lepas tu sale pula makin drop. Cuba check Bahrom." Lepas 2 hari Bahrom dapat jawapan. Jawapan ni sangat mengejutkan saya lah. Saya tak sangka lah, macam manalah boleh jadi macam ni. Allahuakbar. Keadaan dengan lembaga hasil, dengan custom ni, maka saya melalui satu tekanan yang tahap tinggi. So satu hari selepas saya suruh manager saya check kenapa sale drop, maka manager saya pun datang dan dia bagi saya laporan. Dia siap bawa gambar bahawa guys, berlaku ketirisan di dalam cawangan-cawangan. Ada pekerja-pekerja yang mula mengambil duit syarikat, yang mengambil duit sale, yang merembat duit
sesuka hati mereka. Cuba korang bayangkan, budak-budak yang korang kutip daripada kampung, yang daripada zero, korang ajar dia, bagi ilmu, bagi tempat tinggal, bagi kehidupan, bagi peluang kerja. Tetapi budak-budak yang kau suap dia makan, sampai satu masa dia gigit tangan kau balik. Cuba kau bayangkan guys, macam mana rasa dalam keadaan kau kena uji dengan LHDN, dengan custom, dengan tiba-tiba orang yang di dalam kau ni, kau ni bersekongkol ni, membuat kerja-kerja ni tanpa rasa bersalah langsung. Ya Allah, masa tu lepas staff saya cerita tu, ada sofa tu, baring terus babe. Saya terbaring, saya letak tangan ke atas, saya tengok ceiling kan. Saya tengok apalah salah dan dosa aku. Daripada rasa stres dan tekanan tu, lalu perasaan tu bertukar menjadi terlalu marah, terlalu geram, terlalu bengang gila. Maksud saya pun start kereta, saya terus pergi kat cawan tu.